Akan start. Suara saya clear. Okay. So kita akan review dulu apa yang kita dah belajar. Sebab ni topik last. Topik last untuk semester 1. Maka lepas ni kalau ada lecture lagi, kita buat revision lah. Okay. Maka kita revision sikit. Benda yang kita dah belajar pasal gravity. All about gravity. First about free fall. Bila objek tu free fall, dia on the only influence is gravitational force. And then bila dia fall, dia akan acceleration dia, nama dia gravitational acceleration lah. 9.81 m/s-2. It's a constant at Earth sahaja. Okay, number 2, gravitational force tu dia, bila dekat bumi, dia panggil weight. W equal to m g. So g dekat sini adalah gravitational field strength. 9.81 newton kilogram negatif 9. Okay. Number 3, Newton universal law of gravitation. Fg equal to g besar, m besar, m kecil, r square. G besar adalah gravitational constant dekat semua tempat. Tak semestinya dekat bumi sahaja, dekat mana-mana. Thus, the word universal lah. Universal maksudnya untuk semua. Okay, number 4, we learn about gravitational acceleration dekat tempat lain. Pengiraan dia guna formula ini. Okay. G A R squared. So number 5, centripetal force. Force. Mv squared over R. Centripetal force ni sama ada objek tu ada tali ataupun objek tu tak ada tali. Kalau objek tu ada tali, kita boleh kira macam biasalah. Kalau objek tu ada tak ada tali, macam antara planet dengan matahari, dia panggil centripetal force juga, tapi dia juga dikenali sebagai gravitational force. So, centripetal force dengan gravitational force adalah sama untuk planet ataupun satelit. And number 6, acceleration centripetal. V square over R. Number 7, mass of planet or sun. 4 pi square R cube per g p square. So ni mass, nak kira mass sun ke mass apa-apa planet lah. Ambil dia punya radius dia dan period dia sahaja yang kita perlukan. Kita hanya perlukan radius dan period sahaja. Okay, next nombor 8. This is what we learn 2 days before about Kepler's law. Law. G square sama dengan 4 pi square g m r cube. Okay, Kepler's third law. Next, nombor 9 yang terakhir adalah Kepler's third law juga, tapi ratio. Kalau r cube ni kita bawa main dekat t square. So t square 1, t square 2 sama dengan r cube 1, r cube 2. Bila kita bawa r cube ni pergi dekat t square, maksudnya t square bahagi r cube lah kan, maka kita akan dapat sama dengan constant. Maksudnya bila ratio dia sebenarnya adalah constant. So this is only for planet and sun or satellite and planet. Yang bawah, planet and planet or satellite and satellite. Nombor 9 tu nak kegunaan dia lah bila. Nombor 8, bila ada matahari dan planet mengelilingi, ataupun ada bumi, ada satellite ataupun bulan mengelilingi. Nombor 9 ni antara planet dengan planet, bumi dengan Mars, bumi dengan Mars, Earth dengan Mars, Earth dengan Jupiter, Earth dengan Saturn, ataupun Moon dengan satelit. Apa? Satelit apa? Yang bumi punya lah, kena guna nombor 9. So today we will add more, kita akan tambah lagi, dan hopefully it's for the last lah, for the final time we will add it. Banyak. So kita akan learn about man-made satellites. Tentang satelit. Okay, first orbit of satelit lah. Orbit of satelit ni kita punya bidang pengajian dia nama dia astronautical engineering.
Yang ni yang kerja kat NASA ke. Apa space punya research lah. Involve the field of physics on orbital mechanics. Yang kita dah belajar Newtonian. Newtonian mechanics. Maksudnya guna Newton's law. First law, second law, third law. Bila orbital mechanics guna Kepler's law. Tambah Newton universal law of gravitation. Kepler's law tambah NULOG. Outer space environment. Outer space environment ni is almost vacuum. Microgravity. Tu semua space punya environment. Guidance and control of height. Macam mana satelit tu ketinggian dia kita nak control. Macam mana nak bagi maintain dia tinggi tu. Telecommunication. Yang ni apa punya apa smartphone apa tu. Macam mana boleh WhatsApp orang. Macam mana boleh Facebook ke Instagram ke. Semualah telecommunications. Aerospace structure. Yang ni spaceship. ISS. Macam mana nak buat ISS yang baru ke apa ke. Nak tambah lagi ISS tu. Nak besarkan ISS. And rocket propulsion. Macam mana nak buat rocket tu naik keluar daripada bumi. Satellites move in orbits at specific heights and suitable linear speed. Okay. So kita ada bumi. Satellite tu berada pada satu ketinggian yang sesuai. Lepas tu dia akan mengelilingi bumi dengan linear speed yang sesuai. Dengan kelajuan linear yang sesuai. Maka dia adalah uniform circular motion. Bila uniform circular motion, dia ada centripetal acceleration. Bila ada centripetal acceleration, dia ada centripetal force. Dan centripetal force ni disebabkan dia tak ada tali, betul tak? Antara satelit dengan bumi tak ada tali kan? Ya. Yeah. Dia juga dikenali sebagai gravitational force. Centripetal force dengan gravitational force tak selalu sama. Dia bila saja dia sama, dia sama bila tak ada tali. Okey, faham? Kalau ada tali, maka dia tak samalah dengan gravitational force. Okay, so formula for centripetal force and Newton's universal law of gravitation are used to establish and determine the linear speed of satellite. Okay, maksudnya kita kena samakanlah dua formula ni sebab kita nak cari speed dia berapa. So, centripetal acceleration terbalik ni, ni G, ni C. Okay, so gravitation force, formula dia G besar, M besar, M kecil, R square over R square. Centripetal force, MV square over R. So apa yang sama? M kecil, boleh potong. R, boleh potong. So kita akan tinggal V square. V square ini dengan GM R square, ini dah potong dah lah ni. Kena potong lah. Tinggal R je. GM, R yang ni. Tinggal yang ni. Yang ni tak perlu. Tak apa. Saya lagi orang ni. Sebab kita potong secara kata. So tinggal V square ikut tu GM, R. Okay, kita turun. V square ikut GM, R. Kita nak V saja. Square ni kena buat apa? Square root kan. So dapatlah bentuk ini. Yang ini adalah formula yang ke-10. Okay. Formula yang ke-10. Okay. So dia macam ni lah. Macam biasa sebab tak ada tali, maka tak ada. Tak ada pula lah. Maka centripetal force adalah gravitational force. Okay. Kalau dia ada tali lah kan. Kalau lah ada tali, maka tak sama lah. Kalau lah ada tali, which is tak logik lah kan. Boleh ada tali daripada bumi ke satelit tu kan. Betul. Tak logik, maka dia adalah gravitational force. Gravitational force tu adalah tali bayangan lah. Tali bayangan. Yang menarik
satelit ni pusing mengelilingi bumi. Velocity dia berubah-ubah, changes. Because direction changes lah. Because direction changes. Lepas tu dia ada acceleration, centripetal acceleration. Bila dia changes, maksudnya ada acceleration, tapi direction saja yang changes. Dia punya kelajuan dia sama, masih sama, cuma direction yang changes. Maka kita namakan dia acceleration, centripetal acceleration. Okay. Kalau tangential acceleration, AT, maksudnya kelajuan dia pun berubah. Direction pun berubah, kelajuan pun berubah. Itu nama dia AT lah, tangential acceleration. Kat sini kelajuan tak berubah, maka tak ada tangential, ada centripetal sahaja. Okay, as GM is constant, iyalah GM ni constant, G ni tak berubah, dekat mana-mana sama. M ni kalau kita consider bumi saja, bumi lah, mass bumi pun tak berubah. Mass earth not change. Dan maka G dan M ni nombor, adalah satu nombor sahaja. Linear speed of the satellite only depends on yang bawah ni saja. Radius sahaja. Radius of its orbit. Maksudnya yang ni inversely proportional ke directly proportional kalau duduk bawah? Inversely. Inversely proportional. Maksudnya semakin tinggi satelit tu daripada bumi, semakin menjauhi lah maksudnya, maka speed dia ni pun semakin turun, semakin perlahan, semakin perlahan speed dia, semakin perlahan dia mengelilingi bumi. Yang tu juga dikenali sebagai Kepler's third law jugalah kan. Bila orbit kita menjauhi, period kita pun lambat. Okay, panjang. Kepler's third law. Okay, if a satellite is at a height h above the surface of the earth, then formula R kita tu yang bawah tu adalah radius bumi, radius of earth tambah height. So kita ada bumi, bumi ada radius dia R besar, lepas tu kita tambah height dia, height satellite. So R campur h, faham? Oh, okay, faham. Faham kan? R campur H. Dia kena kena daripada center bumi. Okay, clear? Boleh? Boleh teruskan? Boleh. Okay. Okay. So, formula ni saya tak mau buatlah nombor 11 sebab dia adalah formula atas ni, Jom. R ni sebenarnya adalah R campur H. Masih lagi formula nombor 10. Sama, Jom. Okay. In a stable orbit, this linear speed is high enough for the satellite to move in circular orbit around the earth. Centripetal acceleration is the same as gravitational acceleration. Sebab apa dia sama? Tak bertali. Sebab dia tak ada tali lah yang nak pegang dia tu. Maka tali bayangan saja. Tali bayangan tu adalah gravitational force. Gravitational acceleration, gravitational force. Okay, if the linear speed of the satellite becomes less, kalau linear speed tu yang dia pusing tu become less than the required linear speed, the satellite will fall to the lower orbit. Okay, fall, jatuh orbit dia. Orbit yang tinggi tadi sekarang dah jadi orbit kecil sikit. Sebab linear speed dia kurang. And continue to revolve towards the earth until it enters the atmosphere. Dia pusing lagi, pusing sampailah dia jatuh ke dalam atmosfera. Bila dia jatuh ke dalam atmosfera, kat sini ada cakap. The movement of the satellite at high linear speed against air resistance will generate heat and eventually causes the satellite to burn. Maksudnya bila dah sentuh atmosfera dah tak boleh diselamatkan lagi,
dia akan bergeser dengan rintangan udara. Molekul-molekul udara tu dah berlanggar dengan dia. Maka berlaku air resistance produce heat kebakar. Tu yang nampak objek, komet ke apa kan yang jatuh kat bumi semua terbakar. Sebab ada air resistance. Dan dia jatuh lihat dunia speed. Dia jatuh sangat laju, maka sangat lajulah dia berlanggar. Sangat kerap dia berlanggar dengan molekul udara. Maka produce more heat. Maka badan satelit tu tak boleh tahan apa, dia terbakar. Okay, faham? Faham. Okay, next. Geostationary and non-geostationary satelit. Ada beza lah. Dua jenis satelit. Geostationary. Geo maksudnya bumi lah. Bumi kita. Terus. Stationary apa maksud stationary? Tak bergerak. Tak bergerak. At rest kan. Maksudnya satelit tu, kalau kita duduk lah, badan kita tu duduk dekat atas satelit tu, kita tengok bumi. Kita nampak bumi tu tak bergerak. Itu maksud dia. Faham tak? Kita nampak bumi tu tak berputar. Nampak steady je. Faham? Faham tak ayat tu? Kalau kita duduk dekat atas satelit, mata kita pandang ke bawah bumi tu, kita tak nampak bumi tu tengah berputar. Dia duduk dekat tu, kalau kita duduk atas Malaysia, dekat Kuala Lumpur kan, duduk atas Kuala Lumpur tu, Kuala Lumpur tu lah nampak waktu bila-bila mana pun. Faham? Faham. Tu maksud dia. Stationary. Maksudnya satelit dengan bumi tu sama, sama kata apa? Gerakan dia sama laju. Okay. In a special orbit, special orbit nama dia geostationary Earth orbit. Geo. Geostationary Earth orbit geo. Adanya geostationary satellite lah. Move around the Earth in the same direction as the direction of the Earth rotation on its axis. Maksudnya satelit duduk atas ni dekat apa? Orbit geo tu. Ni orbit geo. Ni satelit. Ni bumi. Dia punya apa? Speed dia tu, linear speed dia dengan bumi punya berputar sama besar, sama laju. Sama arah lagi satu. Faham? Maksudnya satelit tu pusing ikut arah pusingan bumi pada paksinya. Orbital period is 24 hours. Sebab dia pusing ikut sama laju dengan bumi, sama arah dengan pusingan bumi, maka dia punya, kan bumi membuat pusingan lengkap berapa jam? 24 jam. This is satu hari lah. Maka satelit tu pun pusing 24 jam juga. That is the same as the period of rotation of the Earth. Always above the same geographical location. Maksudnya sentiasa di tempat yang sama. Maksudnya kalau kita duduk dongak atas daripada bumi pun, kita nampak satelit tu je. Tak ada satelit lain yang duduk tempat tu. Itu maksud dia. So apa kegunaan dia? Kalau dia duduk kat tempat yang sama je, maka kita boleh jadi sebagai communication satelit. Yang ni lah Cellcom ke, Maxis ke kan, internet ke, telekom ke, GPS ke, GPS tak ada lah. Yang tu je. Yang duduk kat Malaysia je, maka Cellcom semua Maxis kan line dekat Malaysia je. Kalau hangpa pergi keluar dekat Thailand ke, dekat Singapura ke, dekat mana, dekat Australia ke, dah tak boleh guna dah kan line Cellcom Maxis semua tu. So dia communication satellite. Satellite yang duduk kat satu tempat je. Mesat pun boleh. Mesat ni Astro lah. Astro punya satellite ataupun TV3 ke, TV2 ke, TV1 ke. Ni mesat punya. Radio jugalah. Tapi radio, radio sekarang tak pakai satelit lah. Apalah, sekali lah tu. Astro, TV2. Okay, boleh? Okay. Itu geostationary satelit. Okay, kalau non, maksudnya dia
bukan dekat geo lah, bukan dekat orbit dia, bukan dekat geo. Orbit dia normally lower atau higher than geo. Atas sikit ataupun bawah dia. Orbital period is shorter atau long? Longer daripada 24 hours. Okay. Lepas tu, dia sentiasa berada di kawasan yang berbeza-beza pada waktu yang berbeza-beza. Ha. Maksudnya, satgi pukul 1 dekat Kuala Lumpur, pukul 2 dekat Thailand lah. Ha. Pukul 3 dekat China pula, satelit tu buka. Tu maksudnya dia bukan geostationary. Okay, apa kegunaan satelit yang bergerak-gerak ni? Dia Earth Imaging. Kita boleh nampak Google Map ke? Kan nak tengok rumah hampa daripada satelit, hampa pergi Google Map tengok. Boleh nampak Earth Imaging. Boleh nampak gambar maktab daripada atas. Kan? Boleh nampak Maidin ke apa. Kan? GPS, kalau nak bawa kereta, nak pergi mana kan, tempat yang mana yang kita tak reti, kita boleh guna GPS. Satelit tu tolong pergi, bergerak kat mana-mana. Kan satelit tu bergerak ikut apa-apa. Daripada satelit tu duduk satu tempat je, so GPS boleh. Weather forecast, kita nak tengok cuaca dekat tempat-tempat lain. Dekat tempat Thailand ke, dekat tempat Australia ke, dekat mana, New Zealand ke kan. Weather forecast dekat apa, Mesir ke, Mekah ke, macam mana. Weather forecast lah. Satelit dia tu kena bergerak. Tiongsat, Razaksat ni semua satelit Malaysia lah. Satelit Malaysia. Hampa boleh Google apa mereka buat ni. Haa, ni soalan saya untuk malam sekejap. Tiongsat dengan Razaksat ni apa? Satelit jenis apa? Dia buat GPS ke? Penggunaan je. Haa. Yang percaya. Asal hampa dah belajar ke waktu form 3 ni? Tiongsat, Razaksat ni. Pipit. Apa benda pula pipit ni? ISS tu pun kita panggil satelit juga sebenarnya. Kan? ISS tu dia bergerak pada tempat yang berbeza pada waktu yang berbeza juga. ISS bukan geostationary satelit. Okey, faham? Faham. Okey. So adalah kegunaan kita nak satelit tu duduk kat tempat yang sama je. Ada kegunaan kalau satelit tu bergerak-gerak. So selalunya kalau lower punya orbit ni kita panggil LEO. Lower Earth Orbit. Higher H-E-O lah, LEO. Kalau GEO, Geostationary Earth Orbit. Okay, faham? Faham. LEO, LEO, GEO. Bukan geografi, GEO. Geostationary Earth Orbit. Okay, apa persamaan? Diorang ni orbit bumi lah kan? Diorang dua-dua orbit bumi. Dua-dua ada formula linear speed yang sama. Dua-dua guna formula period yang sama. Cuma value berbeza lah. Value diorang berbeza tapi formula sama, masih sama. Okay, faham? Faham. Okay, good. Okay, trivia. Satelit pertama bumi, nama dia apa? Ada kat sini lah. Cari, tengok ada ke tak ada. Okay, kat sini semua geostationary orbit saja pun. Okay, ni USA punya. Ada tak kat sini nama dia? Tak ada. Okay, so satelit pertama bumi adalah Sputnik. Satu Russian punya. Sputnik. Okay, tu satelit pertama bumi. Yang lain semua ni dah berapa kali lah kan satelit ni. Tapi banyak lah kalau kau tengok gambar ni, banyak sangat satelit yang mengelilingi bumi. Especially dekat geostationary. Bila geostationary tu maksudnya kegunaan country tu sendirilah. Contoh USA untuk USA sajalah. India untuk India saja, China untuk China. Dia bukannya GPS, untuk kegunaan GPS kan. Kat sini dia bagilah nilai 35,800 kilometer height dia daripada bumi untuk geostationary orbit. Okay, boleh? Okay. Itu Sputnik lah.
dapat. Lepas tu orang pertama yang menjejakkan kaki ke bulan? Neil Armstrong. Neil Armstrong, 1969 tahun dia. Sebab bulan tu satelit. Satelit semula jadilah yang tu nama dia. Yang tadi tu satelit Sputnik tu satelit buatan. Man-made satelit. Okay, kita akan introduce next formula. Nama dia escape velocity. Hala laju lepas. Hala laju lepas. Escape velocity, simbol V macam velocity biasa, is the minimum velocity needed by an object on the surface of the earth to overcome apa? Gravitational force and escape to outer space. Maksudnya bila dekat bumi, objek tu duduk kat tanah kan, dekat surface, kalau dia nak keluar, terbang ataupun nak mengorbit bumi, kalau nak jadi satelit lah, nak jadi satelit bumi, dia kena ada velocity minimum. Nama dia escape. V-E. V-E-S-C. Escape velocity. Sebab velocity ni overcome, mengatasi daya tarikan gravity bumi. Bila dia lepas saja escape velocity, dia takkan kembali ke bumi. Dia akan mengorbit bumi. Mengorbit bumi. Kalau kurang daripada escape velocity, dia jatuh balik ke bumi. Okay, faham konsep escape velocity? Faham. Okay, the object possesses gravitational potential energy. So, kalau objek tu duduk kat tanah, gravitational potential energy zero. Sebab tak ada height. Formula kan MGH, ni formula form 3 yang apa tu, ingat tak? Yeah. GPE. Sebab height zero, maka GPE pun zero lah. Sebab apa-apa darat dengan zero, zero kan? Okay, bila dia kat tanah, dia zero. Bila dia naik atas sikit, okay, satu dia ada lah nilai GPE dia. Ada gravitational potential energy. Kalau lagi tinggi, H2 pula, lagi tinggilah gravitational potential energy. Okay, so U sama dengan Fx. Ni word kan? Word yang diperlukan, kerja yang diperlukan untuk mengangkat objek tu daripada bumi adalah word done daripada form 3 juga, force darat distance atau displacement lah ni. Displacement. Force darat displacement. Ingat tak lagi ni formula form 3 ni? Ya. Yang ni semua formula form 3. Sepatutnya form 4 tajuk ni. WFS ni pun form 4. MGH ni pun form 4. 1/2 mv² tu pun form 4. Tapi hampa punya syllabus advance ni dah belajar waktu form 3 lah. Okay, so yang ni adalah formula work done. U ni adalah potential energy. Gravitational potential energy. Kita nak apa, nak angkat objek tu keluar daripada bumi, maka kita kena buat kerja lah. Kerja dia adalah force darat displacement. Force adalah yang ni. Kan? Gm besar, m kecil, r squared besar. Gravitational force. Distance displacement adalah radius. Sejauh mana kita nak angkat lah kan? Kalau kita nak angkat r, maka kita punya kerja kita r. Darat dengan r. Berapa jarak dia tu. Maka kita boleh cancel r kat sini dengan yang ni. Kita boleh potong tinggal yang ni. Tapi ada negatif. Negatif pasal apa? Sebab yang ni potential energy. Gravitational potential energy. Word done yang positif. Word done yang positif. Okay, maksudnya macam ni. Contoh, saya ada dua objek. Kan, dua objek. Dua-dua ni akan attract each other sebab gravitational force kan. Dua-dua akan attract each other. Tetapi kalau kita nak menjauhkan dua objek ni, kita kena buat kerja kan. Kita kena tarik diorang menjauhi antara satu sama lain. Okay, kerja ni positif. Kan, nampak tak? Menjauhi tu positif, maka mendekati ni negatif. Sebab tu gravitational potential energy negatif. Sebab potential energy tak boleh menjauhi. Dia sentiasa tarik
mendekati. Oh, betul. Dia tak ada menjauhi. Dia bukan macam magnet. Magnet kan ada repel, ada attract kan. Gravity sentiasa attract. Maka dia negatif. Kerja dia, kerja kita nak angkat satelit tu keluar daripada bumi, positif. Maka kat sini simbol negatif lah. U tu sebenarnya negatif. Okay, boleh faham setakat ni? Boleh. Okay, next. Okay, so lupa lah tanda ni. Formula yang ke? 11. Formula yang ke 11. Jangan lupa ada negatif. Next. The object launch at escape velocity. Okay, objek tu kalau kita lancarkan pada hala laju lepas, can overcome gravitational force and move an infinite distance from Earth. Okay, maksudnya kalau kita bagi saja escape velocity tu, dia akan terbang keluar daripada bumi, dan kalau based on Newton first law, dia akan continue lah movement dia tu kan. Kalau tak ada external force, dia akan continue movement dia tu sampailah bila-bila. Sebab kan dekat angkasa tak ada friction, tak ada external force lah yang tolong perlahankan balik. Maka dia akan continue move sampailah, sampailah dia nak, dia tak berhenti lah, sampailah bila-bila. Infinite distance lah kita panggil. Escape velocity is achieved when the minimum kinetic energy of an object is able to overcome its gravitational potential energy. Okay, sebab kita punya objek tu kita nak naikkan dia. Nak naikkan dia ada height, maka ada potential energy. Tapi kita tak boleh bawa dia slow-slow, angkat sikit-sikit-sikit-sikit, memang tak lepas lah. Kita kena bawa dia laju, kena terbangkan dia laju, maka ada velocity. Bila ada velocity, ada kinetic energy. 1 half mv square kinetic energy. So kinetic energy ni dia kena sekurang-kurangnya sama dengan GPE, dengan gravitational potential energy, ataupun lebih untuk terbang. Faham? So we have principle conservation of energy. GPE tambah KE sama dengan kosong. Okay. Sebab GPE negatif, KE positif. GPE kan tadi negatif lah, formula dia negatif. Kinetic energy adalah tenaga yang kita nak buat, positif lah. So negatif dengan positif kalau sama nilai, kosong. Faham? Boleh faham kosong kenapa dia kosong? Boleh. Okay. Yang ni kita panggil U, yang ni kita panggil E lah, simbol dia. So kita ada E campur U sama dengan kosong. 1 half mv square tambah negatif G M besar M kecil over R equal to 0. Kita tak boleh guna MGH lah kat sini, sebab kita nak universal. Nak universal, kita guna yang ni. Negatif tu. Sebab kita nak bawa keluar daripada bumi, maka formula dia kena formula di luar bumi. So kalau kita bawa negatif ke kosong, kita akan dapat yang ni. Kan kita bawa semua ni ke kosong, sebab ni nanti jadi negatif. Kalau bawa pergi belah kanan jadi positif. Lepas tu apa yang kita boleh cancel out? M kecil. Kita boleh cancel out M kecil. Tinggal 1 half V square G M besar R over R. And then kita nak V. Kita V sebab V ni adalah escape velocity kita nanti. So 1 half bawa kemana sini. So jadi darab lah. Sebab ni bahagi. So jadi darab. So kita ada square. Apa nak buat dengan square? Square root. Square root. So this is the formula number 2. Escape velocity.
Macam mana kita nak cari hala laju lepas? Nak bagi objek tu keluar daripada bumi. Yang pertama, macam biasa G dan M ni constant. Sebab dia takkan berubah. G takkan berubah. M kalau masih lagi dekat bumi, kita consider satelit tu daripada bumi, maka M tu tak berubah. Yang kita consider adalah radius dia. Kita nak satelit tu sampai mana tu? Sampai. Contoh kalau kita nak sampai kat geo, sampai dekat geo punya radius dia lah. Maka escape velocity tu berapa? Yang tu masuk dia. Boleh faham? Okay. Okay, next. So gambar ni sebelum tu, kalau slow daripada escape velocity, dia akan jatuh balik ke bumi. Kalau faster pun, dia jauh tapi dia jatuh juga last kali. Hanya bila lebih daripada escape velocity ni, nampak dia akan keluar daripada gravitation bumi. Yang ni orbital velocity lah. Bumi punya orbital velocity. Okay, next. For an object on the surface of the earth, its distance from the center is the same as the radius of the earth. R. Okay, as the earth has large mass, escape velocity from the earth has high value. Sebab formula tadi G M besar R G ada nilai kan depan ni 2 2. So bila M ni siapa duduk atas, directly ke inversely? Directly proportional. Kalau atas tinggi, yang ni pun tinggi. Kalau bawah ni tinggi, yang ni rendah, yeah. Inversely proportional. Sebab dia kata mass ni has large mass, Earth tu ada large mass, maka V kita kena tinggi. Height value lah. Escape velocity does not depend on mass of object tu, satellite tu kau. Contoh kalau hangpa nak hantar peluru meriam dengan satellite, dua-dua escape velocity sama. Dia tak kira mass. Faham? Faham. Maksudnya kalau hangpa bagi 20 km, 20 km untuk peluru, 20 km jugalah untuk satellite. Macam tu lah, escape velocity. Dia tak depend, dia tak bergantung kepada mass objek yang kita nak keluarkan daripada bumi tu. Dia hanya bergantung kepada radius, ataupun kalau bumi kita tu bukan bumi, tempat kita tu lah, tempat kita tu bukan bumi, Maris ke, Mars ke, Jupiter ke, maka dia bergantung kepada mass planet tu juga. Tapi selalunya kita consider dekat bumi sahaja. Maka M constant. Okay, benefits and implications of escape velocity. Kenapa nak kena belajar pasal escape velocity? Kenapa nak kena ada formula? Tak boleh ke kita bagi je lah velocity berapa tu, kan? Asalkan lebih, kenapa nak kena belajar precise? Kenapa nak kena belajar nombor escape velocity tu? Earth is able to maintain a layer of atmosphere around it. Disebabkan escape velocity kita ni high, maka udara, gas-gas molekul tak boleh lepas daripada graviti bumi. Maka dia bertakung dekat atas tu. Sebab tu kita ada atmosfera. Kalaulah gas ni dia laju sampai lepas escape velocity, maka kita, atmosfera kita tak ada. Faham? Boleh? Okay. Itu maksud dia. Disebabkan adanya escape velocity ni, ada nilai yang tertentu, maka kita ada atmosfera. Kita ada lapisan atmosfera. Sebab atmosfera tu tak boleh lepas daripada bumi. Enables commercial aircraft or fighter jets to fly high levels in the atmosphere without the possibility of escaping into outer space. Okay, maksudnya commercial aircraft ni kapal terbang biasa lah, Master, Air Asia tu kan, Firefly ke, fighter jet ni yang ni, military ni lah. Dalam aircraft dengan jet ni, mereka ada mereka punya kata speed, speedometer mereka tu kan, yang dalam aircraft tu kan, mereka ada. Maka
Kalau mereka tak tahu escape velocity ni, duk bawa laju je sukati, tengok-tengok dah terbang ke mana dah, ke bulan lah juga kan. Maka kiranya escape velocity ni sebagai speed limit. Berhati-hati jangan lebih daripada escape velocity. Itu maksud dia. Okay, faham? Supaya hampa tak lepas bulan dah. Sebab ingat senang nak kembali semula ke Earth tu. Nak kembali semula ke Earth tu sampai terbakar-terbakar lah. Tapi jet tu kalau jatuh balik ke bumi tu ya. Dia nak jatuh balik ke bumi tu, dia akan bergeser dengan udara tu. Maka akan berlaku kebakaran. So tak boleh lah. We can send the spacecraft into outer space by launching of rockets that requires large quantities of fuel to produce high thrust that enables the rocket to achieve escape velocity of the Earth. So nak design rocket, dia ada berapa compartment lah. Dia ada fuel punya compartment, fuel yang kedua. Lepas tu baru rocket tu sendiri ada orang dalam ni. Nah, ada orang lah dalam tu. So fuel tu banyak, we need more. Selalunya hydrogen lah. Hydrogen fuel dengan oksigen, campur oksigen. Api ni disebabkan principle conservation of momentum, yang ni adalah explosion lah. Kan dia ada elastic, inelastic, tapi ni explosion punya. Sebab dia at rest, tiba-tiba dia terbang. Maka yang bawah ni ada velocity, yang atas pun ada velocity. Yang nak kata sama tak lah. Sebab mass dia orang berbeza. Tapi velocity yang atas ni lagi laju. Higher than below. So kita kena, orang kata apa, orang yang design roket tu dia kena fikir lah. Dia nak V kan, dia nak escape velocity. Sebab roket ni nak hantar orang pergi ISS contohlah. Pergi ISS dekat orbit dia. Maka dia kena design roket ni lepas escape velocity. So, fuel ni terbakar. Q sama dengan MC delta T. Ini kita dah belajar dah hari tu, heat capacity. Maka Q ni adalah heat energy. Kalau kita ikut principle conservation of energy, heat energy akan bertukar kepada kinetic energy. Daripada kata apa, semburan exhaust dia tu akan menukarkan kinetik energi dalam bentuk thrust. Thrust adalah force ke atas, force upwards. So ni adalah thrust. Yang bawah adalah gravity, weight. Gravity lah weight. Okay. So kalau kita nak dia naik, kita kena higher thrust. Higher thrust datang daripada higher kinetic energy, datang daripada higher heat energy, datang daripada higher mass of fuel. Sebab C sama, constant lah untuk hydrogen sama. Temperature pun sama. Pembakaran kita tu daripada suhu bilik, room temperature tu almost 1000 degrees Celsius kan. Sama je lah. Yang kita boleh ubah adalah, yang senang ubah lah, yang senang ubah adalah mass. Kalau kita tambah lagi banyak-banyak fuel lah, banyak-banyak hydrogen, maka banyak-banyak lah heat energy produce. Maka bila heat energy produce tu banyak, kita ada banyak kinetic energy. Bila banyak kinetic energy, banyak thrust, upward thrust. Lepas tu kita kena main-main lah. Tengok, dia lepas tak? Kinetic energy kita tu lepas tak? Escape velocity. Okay, boleh? Faham? Okay. We can determine how spacecraft can land and take off safely from Earth planet. Okay, ni kisah dekat planet lain lah. Contoh dekat Mars kan, dia orang hantar robot dekat sana contohlah.
So macam mana dia orang nak land robot tu dengan selamatnya tanpa pembakarannya banyak. Sebab dekat Mars tu masih lagi ada atmosfera, cuma dia tak ada oksigen je. Dekat Mars tu dia banyak CO2. Masihlah ada gas. Molekul-molekul gas tu akan berlanggar jugalah dengan robot yang akan jatuh nanti tu. Tapi macam mana kita nak buat robot tu tak terbakar ataupun kurang kesan dia, kurang kesan pembakaran dia tu dekat planet-planet lain. Nak land ataupun nak supaya robot tu keluar balik daripada Mars pergi tempat lain pula. Pergi balik ke bumi ke. So kita bolehlah, semuanya bergantung kepada escape velocity. Asalkan kalau nak take off kita kena lebih, kalau nak land kita kena kurangkan velocity. Sebab tu dia ada parachute. Sebab robot tu dalam bentuk macam ni dia ada kaki-kaki-kaki ya. So dia akan ada parachute. Parachute. Payung terjun untuk slowkan velocity bila dia jatuh. Okey, boleh. Boleh. Kalau tak ada parachute memang terhempas lah. Memang terhempas. Okey. Move on. Problems. Solving problems involving escape velocity. Calculator buat keluar dah. Okay. The mean diameters of Mars and Earth adalah diberi respectively. So ni Mars punya, ni Earth punya radius R. The mass, oh ni diameters lah, bukan R lah. 2R, kena bahagi 2 nanti. The mass of Mars 0.1111 times Earth mass. Maksudnya kecil ke besar Mars ni? Kecil. Kecil. Sebab dia 0.11 kali. Kecil lah. What is the value of gravitational acceleration on Mars? So formula G, ingat tak? G besar, M besar. R square. R kita adalah R dia nak dekat Mars. So Mars punya lah. Tapi kat sini kenapa cari Earth? Mass Earth 6.67 ni Mars punya. R adalah 1.3 Earth punya. Bahagi 2 km dapat kg meter. Lepas tu kira. Okay. Sebenarnya tak perlulah ni. Tak perlu atas ni pun. Tak perlu. Ambil yang ni je. Yang ni sahaja. 6.67 constant. Boleh tekan constant 39. Lepas tu masukkan mass of. Weh, perlulah kan? Perlu. Sebab dia tak bagi Earth mass. Mars punya Earth ni adalah 0.1 kali ganda Earth mass. Maksudnya kita kena cari mass of Earth dulu. Okay, betul lah, perlu. Sebab tu saya dah fikir tadi kenapa ya. So G ni memang kita hafal, Earth punya 9.81. So susun balik lah, kita nak mass of Earth. Maka G tukar tempat je. Tukar tempat. Betul lah. Earth, bukan tukar tempat. Mass, G ni turun bawah, R naik atas. R jadi darab, G jadi bahagi itu. So ni the correct formula. Masukkan nilai G dekat Earth. Masukkan radius Earth. Jangan lupa bahagi 2. Dan darab 1000 sebab tukar kilometer jadi meter. Bahagi 2 sebab dia bagi diameter, kita nak radius. Dan nilai G, constant 39. Lepas tu akan dapat jawapan mass Earth adalah ni. Ini mass of Earth. Okay, barulah kita nak kira gravitational acceleration on Mars. Guna formula yang sama. Cuma tak payah susun, kita masuk je value. Value constant kita. Okay, mass of Mars adalah 0.11 darab dengan mass of Earth tadi kita kira. Lepas tu bahagi dengan distance Mars 6.9, jangan lupa darab 1000 dan bahagi 2 square.
Kira tengok dapat tak 3.83 ni? Dapat. Dapat. Unit dia? MS negatif. Unit dia apa? MS negatif 2. Sebab nak acceleration. Nak acceleration. Sebab G ni ada dua unit. Satu NKG negatif 1. Satu lagi MS negatif 2. Sebab soalan nak acceleration, kita ambil MS negatif. Okay, boleh. Okay. So soalan ni dia berlapis lah. Saya pun tak sedap, kita kena juga lah. Kena guna Earth punya value juga. Sebab kita nak ambil mass of Earth tu. Untuk kira mass of Mars. Okay, what is the escape velocity on Mars? So formula dia, square root 2gm over R. 2 darat 6.67 ni dengan mass of Mars tu, darat dengan mass of Earth tu, 0.11 darat dengan mass of Earth. Radius of Mars, darat dengan 1000 bahagi 2. Jangan lupa, tak perlu square. Tadi square, kita tak perlu square, tapi kita kena square root semua. So square root semua ni nak buat macam mana? Apa buat yang dalam ni dulu? Ha, tulis yang dalam ni, lepas tu sama dengan, lepas tu baru square root kan? Square root answer lah. Cuba oh, tengok dapat tak? Jawapan. Kira tengok. Dapat. Okay, unit MS negatif 1. MS negatif 1 sebab velocity. Okay, clear? Clear. Clear, next. What is the escape velocity on a spherical asteroid whose radius is 500 kilometers, so ni R, and whose gravitational acceleration at the surface is 3.0 ms negative 2. Dia suruh cari escape velocity, maka kita kena cari mass. Sebab formula dia yang ni, kita dah tahu G, kita dah tahu R, M tak tahu. Maka M dapat daripada sini, datang daripada formula gravitational acceleration. Lepas tu kita susun semula M kita, masukkan nilai G yang dia beri. R dia 500 km, maka darat dengan 1000 square. Lepas tu masuk nilai G. Kira tengok dapat tak yang di bawah ni? Dapat. Okay, unit kg. Kilogram. Sebab mass. Okay, masuk baliklah nilai yang kita cari tu dalam formula dia kat sini. Yang ni 2, yang ni nilai constant. Ni 500 km, daratnya 1000, tak perlu square. Buat dalam, lepas tu baru square root. Tengok dapat tak jawapan. Dapat. Unit MS negatif 1. MS negatif 1 sebab the law. Okay, clear?
Kita move on to formative practice. Compare and contrast geostationary dengan non-geostationary. So kalau compare and contrast ada persamaan, ada perbezaan lah. Kita dekat sini tulis semua perbezaan saja, tak apa lah. So direction motion same dengan direction of earth rotation kalau dia geo. Kalau dia non-geo, need not be the same. Orbital period 24 hours, yang ni? More or less. Shorter or longer? Longer. Above the same geographical location, yang ni? Different geographical location. Okay, selalunya akan jadi communication satellite, yang ni pula? GPS, weather forecast ataupun earth imaging satellite. Tu dia. Kena hafal lah. Takut tanya soalan dalam exam. What factors determine the linear speed of satellites orbiting the Earth? Formula dia apa? V equal to square root Dm over R. Ada nombor tak? Tak ingat dah pun. Ada. Nombor berapa? Dua. Dua tu escape velocity kan? Ni formula tu GM je. GM je. Okay, ni formula nombor 10. Okay, so ni adalah linear speed. Bukan escape velocity. So, dia bergantung kepada apa yang constant? G constant, M constant tak? Constant. Maka ni yang tak constant? Radius. Radius. So hanya bergantung kepada radius of its orbit around the Earth. Only. Okay, boleh? Boleh? Boleh. Hanya bergantung kepada radius sahaja. Semua ni kita boleh tengok daripada formula. Take two factors which influence the value of escape velocity. Yang ni bawah formula nombor 12. V equal to square root 2GM besar R. Okay, maka dia bergantung kepada apa yang constant? G constant. M ni tak constant lah sebab dia kata from a planet. Maka M ni boleh jadi apa-apa planet kan. So dia tak constant. R? Tak constant. Tak constant juga. So dia bukan mass of Earth lah. Mass of planet. Silap ni. Dia bergantung pada mass of planet dengan distance dia. Radius dia. From the center of ke Earth planet. Okay, boleh? Boleh. Nah. Jawapan ni salah. Dia bukan Earth dah. Sebab soalan tanya from a planet. Kalau from Earth, ialah mass of Earth dengan distance of planet. Distance of from the center of Earth. Okay, next. Number 4. Discuss whether escape velocity from the Earth for spacecraft X of mass 1500 kg is different from spacecraft Y of mass 2000 kg. Ada tak perbezaan escape velocity kalau objek tu berbeza mass? Tak. Tak. Sebab formula escape velocity tak depends on 2g m besar r kan. Ada kat sini m kecil? Tak. Tak ada. Maka ada beza tak 2000 dengan 1500 ni? Ada beza. Maka escape velocity does not depend on mass of object. M kecil. Kalau mass of object ni M kecil. M besar tu mass planet atau mass sun. Okay, boleh? Boleh. Okay, last. Proba 1 satellite orbits the Earth at a height of 700 km H lah. What is the linear speed of this satellite? Okay, dia bagi G, dia bagi mass of Earth, dia bagi radius. Ni R besar. Formula linear speed kan? Formula V sama dengan
G M besar over R. Cuma R kita ni adalah sama dengan G M besar R besar tambah H. Okey, boleh? Boleh. Masukkan ni lagi 6.67 darab 10 negatif 11. Mass of Earth 5.97 darab 10 24. Bahagi R 6.7 darab 10.6 tambah H 700 darab 1000. Sebab apa nak kena darab 1000? Apa nak kena darab 1000? Sebab apa nak kena darab 1000? Dah tak dengar suara dah. Sebab 700 ni unit dia apa? Kilometer. Maka kita nak kena tukar meter. So darab dengan 1000. So kira tengok dalam ni, lepas tu square root baru dapat jawapan. Dapat 6916 unit MS negatif 1. MS negatif 1. Sebab unit dia untuk velocity. Okay, clear? Clear. Clear. Okay, kita ulang balik lah apa yang kita dah belajar topik ni. Banyak 12 formula. Yang pertama, free fall. Boleh kat tepi ni. Free fall. Bila free fall dia punya G dia berapa? 9.81 unit MS negatif 2. Number 2, weight. Weight ni hanya dekat bumi. W equal to mg. G dia adalah 5.81 unit mkg negatif 1. Number 3, Newton universal law of gravitation. Formula fg, g besar, m besar, m kecil over r square. G besar adalah gravitational constant 6.67 times 10 to negative 11 Newton M square kilogram negative 2. Number 4, gravitational acceleration. Formula dia G besar M besar bahagi R square. Okay, good. 5, centripetal acceleration kalau ada tali. Kalau ada tali, MV square over R. Kalau tak ada tali, kalau tak ada tali, dia sama dengan gravitational force. Kalau tak ada tali, especially planet dengan matahari ataupun satelit dengan planet. Number 6, centripetal acceleration, V square over R. Number 7, mass of sun atau mass of planet 4 pi square R cube GT square. Okay, number 8, baru Kepler's third law. P square equal to 4 pi square G M besar kurungan R cube. Okay. Number 9, Kepler's third law tapi ratio. P1, P2, R1, R2. Bila nak guna yang nombor 8? Bila nak guna nombor 9? Nombor 8 bila case?
planet dengan sun ataupun satelit dengan planet. Bila nak guna nombor 9? Planet dengan planet. Planet dengan planet ataupun satelit dengan satelit. Okey, boleh? Boleh. Nombor 10 yang belajar hari ini linear speed untuk satelit. Square root G besar M besar over R. So linear speed. Nombor 11, gravitational potential energy. Negatif GM besar R. Okay. 12, escape velocity. Square root 2 GM besar over R. Okay, clear. Boleh? Boleh. Okay. Beza linear speed formula dengan escape velocity formula. Linear speed, satelit tu dah keluar daripada bumi dah pun. Dah mengelilingi bumi. Ha. Dan tu formula nombor 10. Yang escape velocity ni, satelit tu dah duduk dekat bumi lagi nak keluar. Ha. Faham situasi dah. Oh. Ha. Sebab tu jadi dua kali ganda. Maksudnya nak keluar tu kena laju. Bila dah duduk dekat bumi, dah duduk dekat orbit bumi, perlahan sikit lah velocity dia. Okay, boleh? Boleh. Ha, 12 formula ni sila apa? Apai. Ha, ada pula apai. Apai tu boleh lah. Sila faham nak guna bila. Boleh? Boleh. Nak guna bila, simbol-simbol ni maksud dia apa, G tu apa, M besar tu apa. Ni nanti saya nak kena buat homework hampa ni minggu depan sebab kita punya PKP kita tangguh lagi kan. Betul. Homework baru adalah homework formula pula saya nak bagi. Kita tunggu saja. Okay, boleh? Boleh. Okay, pastikan faham nak guna bila, waktu bila dan sebagainya. Sebab tu kita ada ulang balik daripada nombor 1 sampai lah 12. Kita ulang-ulang sampai boleh faham. Sebab sangat banyak formula ni. Saya rasa ni kali pertama lah saya ajak fizik formula sampai 12 untuk satu topik. Libur lama tak ada lah sampai banyak ni. Hampur libur hampur ni. Gempak sangat ni. Sampai 12 benda. Okay. Boleh semua? Boleh. Okay, jangan lupa kuis macam biasa sebelum tengah malam. Apa jangan dok buat lah-lah minit sebab saya dok tunggu tu. Saya dok tunggu sampai penuh. Tengok-tengok tak penuh-penuh lagi. Okay. Itu sahaja. Kita akan jumpa minggu depan lah. This is the last lecture. Kita takkan masuk dah tajuk baru sebab yang tu untuk semester 2 nanti lah. Semester 1 sampai heat saja. Yang pertama measurement. Yang kedua force and motion. Yang ketiga gravitation. Keempat heat. Itu sahaja untuk semester 1. Okay, boleh? Boleh. Okay, terima kasih. Terima kasih. Thank you.